Abang, saya dengar asyik termenung je. Abang ada salah apa-apa ke? Tak elok lah abang daripada Zeki ni. Abang! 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 Saya dengar abang asyik termenung je. Abang ada masalah apa-apa ke? Abang nak beritahu benda ni tapi jangan marah tau. Ya kenapa? Abang tahu je lah. Janji eh, saya jangan marah tau. Ya cakap je lah. Sebenarnya abang nak cari bini baru. Apa? Datang ke Audi Furniture. Ada apa-apa yang boleh saya bantu? Assalamualaikum Zah. Assalamualaikum. Best saya balik. Abang nak buat surprise ni. Saya surprise. Wow. Cantiknya. Cantik tak minum warna abang? Ya, abang.